Apa khabar? Sehat? Okey, nama saya Kong Takwa. Kong itu family name, surname Kong. Nama saya Takwa, dibagi oleh atuk saya. Saya asal Perak, saya Ipoh Mari. Dan sekarang saya duduk di Gombak. Saya nak introduce sikit saya. Saya orang Cina, Kantonis. Umur saya 62. Anak ada 3 orang. Cucu ada 5 orang. Bini satu sahaja. Saya ketua DHPP di kawasan Gombak dan naib ketua DHPP di negeri Selangor dan bendahari di DHPP PAS Pusat. Saya pun sebagai ahli majlis di Majlis Pembenaran Sepang. Okey, hari ini saya nak kongsi sikit. Mengapa orang non-Muslim mahu sokong PAS? Kalau kita nak naik kapal, kita nak pilih kapal besar. Takkan kita nak pilih sampan kecil kan? PAS, Parti Si Malaysia, kita panggil PAS, short form lah, senang nak panggil. PAS ini dilahir di tahun 1951. Sudah 67 tahun lagi lama pada saya. Saya baru 62, PAS sudah 67. Itu kira boleh panggil dia abang. PAS kira di dalam pemangkang, di parti pemangkang di Malaysia, PAS yang paling lama. Parti-parti lain pemangkang macam DAP, dia lahir di tahun 70-an saja. Dan PKR baru 20 tahun bila reformasi. Dan ni PAN baru 2 tahun sahaja. Pribumi tak sampai 1 tahun. Kira 1 tahun saja. PAS yang paling lama sudah 67 tahun. Kalau kawan-kawan nak pilih, mestilah pilih satu parti yang besar dan parti yang lama yang boleh lawan UMNO. Kita mau PAS ganti UMNO. PAS bukan nak join sama UMNO. PAS join sama UMNO untuk agama Islam sahaja. Tapi di politik, PAS bila-bila pun mau lawan sama UMNO. Kalau PAS tak lawan UMNO, nak lawan siapa? Kan? Lagi, PAS ada 190 kawasan di seluruh Malaysia dan ahli dia ada 1.5 juta ahli. UMNO dia kata ada 2 juta tapi kita tak tahulah, tapi kita ada 1.5. Yang lain-lain parti ada berapa? Saya ingat tuan-tuan dan puan-puan tu sendiri bincang dengan tanya macam mana lah. Saya pun tak tahu berapa ahli dia ada. Dalam PAS kita ada apa? Unit amal. Unit amal ini orang ingat untuk keselamatan sahaja. Tapi unit amal ini grup unit amal, saya betul-betul saya nak hormat, nak salute sama unit amal. Dia bukan untuk jaga keselamatan. Dia pun jaga kesihatan. Dalam unit amal kita ada doktor, ada medik. Bila panjang, kita punya unit amal semua keluar. Kan? Dia jaga keselamatan. Dia tolong bina rumah. Apa-apa pun ada dalam unit amal. Beza UMNO sama PAS. UMNO bila buat program apa-apa,
dia panggil polis, dia panggil rela nak jaga. Dan pas kita semua pun panggil unit amal. Bila lepas ceramah, padang itu tak nampak sekeping kertas. Pasal apa? Unit amal kasih buat kutip bersih-bersih, kasih pulang balik yang padang original. Dalam pas macam kes sekarang, saya angkat satu contoh di Kelantan. Kelantan sudah 20 lebih tahun tidak ada satu adun ahli majlis atau ketua kampung dipanggil dari SPRM. Kita tidak ada rasuah. Yang lain-lain parti saya dah berani cakap. Nah, you, kalau ada atau tidak, tuan-tuan dan puan-puan sendiri fikir. Kita dalam PAS ada Dewan Pemuda, Dewan Muslimat, Dewan Ulama, dan sama kita ada Dewan Himpunan Menyokong PAS. Dewan Himpunan ini dilahir di tahun 2010. Sebelum ni kita panggil Klub Menyokong PAS. Bila 2010, A Star Is Born. Inilah Dewan Himpunan Menyokong PAS. Dewan Himpunan ini kita hanya umatan wasatan. Kita hanya satu jambatan. Yang masalah-masalah masyarakat kita bawa masuk PAS, masuk office, bagi tahu, okey, masalah rakyat macam mana. Dan ada apa-apa bajikan kita anggap keluar, kita bagi rakyat. Kita hanya satu jambatan sahaja. Adun-adun PAS, adun-adun PAS di, kita kerja untuk rakyat, tapi kita mau tanggungjawab pada Allah, kan? Itu pasal orang bukan Islam janganlah takut PAS. PAS satu parti yang adil. Di dalam PAS tidak ada rasa, no races in PAS. Macam tengok kita orang Cina, orang India, orang Iban pun boleh masuk. Tapi kita masuk Dewan Himpunan Menyokong PAS sahaja. That's why bila PRU 14, saya harap tuan-tuan dan puan-puan bagilah kita satu satu undi, sokong kita. I can, but we can. Maksudnya, saya satu orang dah boleh ubah. Saya mau pinjam tuan-tuan dan puan-puan punya kuasa, kita ubah negeri Malaysia. Thank you.